Putri Adriana. Assalamualaikum Kisi. Waalaikumsalam. Saya adalah seorang pelajar dari Seberang dan kata Putri Adriana dari kiriman email, pelajar dari Seberang ingin berkongsi pengalaman. Saya bersekolah di Singapura. Di salah sebuah politeknik, dan untuk saya Singapura pulang ke Malaysia memang akan memakan masa, dan saya tidak mempunyai masa begitu banyak sebab kadang-kala akan rasa mengantuk, penat dan tak boleh ke sekolah. Jadi saya telah pun menyewa sebuah rumah di Singapura. Rumah ini adalah rumah tidaklah besar, 3 bilik, rumah jenis yang mempunyai 3 bilik tidur, dan sebuah bilik dalam rumah tu ditutup, dikunci. Saya tidak tahu kenapa. Tapi saya bukan seorang, saya juga berkongsi bilik tersebut dengan 3 pelajar yang lain. Ya, seorang lagi pelajar dari Malaysia, pelajar Cina, dan 2 pelajar dari negeri Cina yang juga dari sekolah saya yang tinggal di rumah yang sama. Jadi saya tinggal dalam satu bilik dan 3 pelajar Cina ini tinggal dalam satu bilik yang sama. Apa yang berlaku, Casey, kadang-kala pelajar-pelajar ni khususnya pada hujung minggu mereka akan keluar pergi berpesta lah, saya tak tahu ke mana, dan saya akan duduk dalam rumah tu seorang diri sebab saya tidak mempunyai kawan, di sekolah pun tidak rapat, jadi terus pulang ke rumah, kata Putri. Dan kadang-kala sedang saya menonton TV, saya akan dapati dekat dapur ni macam ada benda bergerak. Beberapa kali saya akan tengok daripada refleksi. Bila iklan kadang-kala dia blank dan nampak refleksi TV dekat belakang dapur macam ada benda terhayun dan bergerak. Tapi hairan, bila saya toleh, perasaan tu terus hilang dan tak ada gangguan. Bila saya hayal, perasaan takut, kata Putri, akan mula timbul lagi. Jadi saya mulalah mengaji, mula solat dalam rumah, dan sedikit demi sedikit perasaan takut tu hilang. Sampaikan satu hari saya terperasan dekat dapur ni ada satu tempat cangkuk di atas. Jadi saya tengok cangkuk ni, saya fikir apa benda pula benda dibuat kat sini. Mungkin agaknya gantung barang lah, lampu kah, saya tak pasti. Jadi ada satu kali ni saya terserempak salah seorang teman di sekolah politeknik saya. Kita merupakan teman lecture lah, ataupun teman lecture yang sama tapi bukan kelas yang sama. Dia nampak saya, dia terperanjat, dia tanya, tinggal blok ni? Saya kata, sewa bilik. Jadi kata Putri, bila dia tanya tingkat berapa, saya kata tingkat 7. Dan dia tanya tingkat 7 tepi tangga. Dia terperanjat. Saya tanya kenapa? Tak ada. Saya tanya lagi kenapa, dia tak nak beritahu. Dia terus pulang, saya pulang ke rumah. Dan 2 hari kemudian saya ada satu lecture sama teater dengan dia, dengan budak ni lah. Saya nampak dia masuk, terus saya hampiri dia. Saya tanya, boleh tak beritahu kenapa jadi rumah tu? Akhirnya dia beritahu saya dengan tidak rela hati, kata Putri. Katanya rumah tu rumah bekas orang mati gantung diri. Keluar dalam akhbar. Saya dengar, saya terperanjat. Saya tanya, dia gantung diri dekat mana? Dia kata dia tak pasti, tapi dia ketahu berita tersebar. Penduduk kawasan rumah tu semua tahu tentang rumah tu ada orang mati gantung diri. Casey, kata Putri, bila saya dengar, saya terus menjadi takut nak duduk dalam rumah tu. Kadang-kala saya akan telefon, tak pernah dan jarang saya telefon budak-budak Cina ni. Saya akan telefon tanya mereka di mana. Kalau mereka kata ada di rumah, baru saya balik. Kalau tak ada, mereka nak keluar, dengan segera saya angkat barang-barang sekolah. Saya akan keluarlah, belajar di McDonald, Kolong Blok, sampailah mereka pulang. Itulah pengalaman dari pendengar kita Putri yang